guys, happy summer day. Welcome to another video from Shine Pharmacy. My name is Charles Liu, and today's video is especially special because we have a video in conjunction with Sarawak Day. All of our girls are going to be sharing their diverse backgrounds with you because Shine Pharmacy is Sarawak and Sarawak is diverse. Let me start. Okay, so my name is Charles Liu. I'm half Hakka and half Heng Hua. I have Pan Kai Kang Yin, Boli Boy Heng Hua. So today, all of our girls will be sharing with you about their background. So let's go, Oha! Hello, Kuala Mimin. Aku Miza, pegawai dietetik gitu, chef farmasi. Aku Ani Amlano, juga Melayu, PA Da Akina. Tak kau? Amlano Ida Islam, B kawak Christian, juga Aliko. Biasanya Amlayu baby, Ani Lai, juga binti, Ani Maho. Nyadi, keman ngadan pun, aku nak menyangka tunawannya Islam. Tapi Amlanau min min bay bin jegem binti sama ji Amlayu endak mira agama tau ye. Selamat lau sawak semua. Hello, 大家好，我是 Christina， 你们你有在是？ 啊，今仔日你哎呦咩？ You 一百个人变年到一个十一年，那帮是咧有中国那边有客家。 有福建、有广东嘅福州人呢，是有啊，对我那边有啊移民过嚟人啊，这边马来西亚。但对一个零一年那帮少咧啊，有差不多千几啊，数千数八十八只咧福州人呢，有对我福建省里搞西部。但算主管呢，西部其实一啊，大多数的 population 呢，其实是福州人。你好咩？我是有西部里的哟，祝大家十二月日快乐。 Hello， 你好么？我系罗慧。 其实是台湾老家客人，我嘅祖宗系从梅州、广州阿个杀过嘅。今日我了参加分享客人嘅传统菜，就擂茶啦、菜饭、羊头腐、酸盘子、梅菜扣肉，很久就中意饮食一个餐嘛。喺我嘅自家食咧，菜饭、很久羊头腐，酸到真热快吧。 Birarak gawai ti sebenarnya ditunda kami masa mele anu gawai. Biasanya kami akan berkumpul di inya kampung. Kami berkumpul sama minan baju tradisional kami. Birarak gawai ti maksudnya nan macam rak mabi kampung. Selamat anda Sarawak. Nama kita kita nama aku Niki, aku orang Melayu campur ngau Iban. Laban apa ya aku orang Melayu, indah aku orang Iban. Nama Rika, Iban tu misi Melayu jaku, Melayu dialek. Baka aku tu aku orang Iban kampung lepo Serian. Sama Ari Sarawak. Hai, aku En, suku Pak Rasul dua dulu. Aku bidayu baru. Aku gawe sama Uti, gawe di suku Prami dan buku-buku gawe. Sebab gawe sama Uti akan naik dan talu orang berturut-turut. Mun cara membuah de naik biasa ada awal pagi le. Biasanya ada buku membuah munti, okon kupuak okon cara. Masih jayo. Okay, happy Sarawak de. Hello semua, nama aku Victoria. Aku bangsa Iban, asal aku Ari Betul. Bangsa Iban membuat mayo macam main asal. Siti Ariyati dikelala orang mayo yang nyak ngajat. Yang nyak ajat tu mantai ke pemerani lepuk orang lelaki di dekat Nurul Nyayam. Selamat Hari Sarawak semua. Hai, nama aku Ilya Anderson. Anak saya asal aku Ari Pemusulia. Aku berbangsa Iban. Nombor kita buat tahun 1947. Bangsa Iban mesti membuat alfabet kediri untuk ianya dikala huruf Iban Dungye. Selamat Hari Sarawak! Hello, takkehau, saya si Sharon, saya si Teochuna. Saya bermihil tak Teochuwe. Jadi, hari ini saya menggunakan Cungun untuk memperkenalkan beberapa Cao-Zhou kebanyakan. Cao-Zhou菜 sebenarnya berasal dari China. Ia sebenarnya sudah ada di
素已经有数千年的历史。潮州菜呢，它的用料其实是蛮特别的，像卤啊，比如卤蛋、卤味，我们很常见到的，其实是潮州菜的其中一样比较出名的。Happy Sarawak Day！农地博德，农地海南人，诶，苏吉人，但是呢，我是会好讲福建话的海南人，因为伫我的厝 ，actually 我人是讲福建话啦，但是我的婆婆佮我的爸爸都是海南人 ，so 今日呢，我会甲大家 share 一个童谣，月圆月归归，夜盖灯笼富家水，富家人。月娘月娘月娘月娘就讲中秋的时间，迄个月娘真大，真光。然后呢，领界灯笼富夜水，就是都夜景一个灯笼，去夜迄个金光，敢若较细灯光啦。无惊人无惊鬼，就是你袂惊人，也袂惊鬼啦。那惊老婆无鬼妹，就是讲就是惊你的某无爱开门给你照。我是讲福建话，但是我讲海南话，就是三重要的就是爱传承基础文化，和我的世界，和我的下一代。Happy Sarawak Day！Jadi itulah uniknya orang-orang Sarawak. And last sekali, kami mau mengucapkan Selamat Hari Sarawak kepada seluruh rakyat Sarawak. Oh ha! Hello, 大家好，我是李丽娜，我是潮州人。我阿公阿妈是从唐山山头高陂村来的，头摆因坐大船来到新加坡，了来到古晋三都坊的码头。落船来到古晋的巴沙东街一间店，去个徛做生意。即届是我阿公阿妈一段小故事 ，Happy Sarawak Day！ Thanks, leader. That's it, guys. Happy Sarawak Day! Remember, we are Sarawakians, you and I, and we are proud to be Sarawakian. Woo-ha!